Jadi ketujuh. Gorgi dia lah dia. Eh, top 2 keluar. Aduh. Top dah lompat dah. Jangan top dah keluar 2 eh. Top dah keluar 2. Ah, ofis dia yang satu. Top B2 eh, top B2. LP tu, LP tu, LP. Toilet sofa, toilet sofa. Toilet. Toilet LA. Top 2, top 2, top 2. Nasin top 2. Kau masuk B eh. Bah, ada tu. Kat bawah satu. Responder, responder, responder. Aku low 3 je ni. Jap, jap, jap. Nice. Ada, ada. Dua, dua, dua. Satu di tinggalan. Nasin tadi dekat tu, toilet, toilet tu. Responder, responder. Kudu dah responder. Responder, ha. A bomb has been planted. Tak tahu lah, respon ketok. Bunyi pelik eh. Dah masuk lagi tu. Ah, depan kau. Sorry. Ada, dah masuk. Bawa, bawa, bawa. Dah masuk, dah masuk. Ni, ni, ni. Dah ambil OP. Hmm, aku rasa literal tu dah literal ni. Ni mokap tu. Satu. Oh, ini satu. LA, base, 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 LA. Eh, bingkai dekat, base dekat kau. Bagang kau. Oh, kau. Begin eh? Dia pergi dalam luar A, luar A. Dia pergi LA balik aku, Usha. Aku pergi B ni. Ambil, ambil, ambil B, ambil B. Ambil B eh? Ambil. Cek, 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 cek. A bomb has been planted. Dia nak respon dia. Eh, tak, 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 tak. Kita tengok kau ada. Dah. Mission accomplished. Dah lebih saya keluar. Dia pergi ke, dia pergi ke. M7 satu, dekat OP satu. Office 2 tau. Jap mat, jap mat. Nice, nice. Office dalam. Satu dalam office. Tolong, tolong, tolong office. Oh, office last, office B last. Set, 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 set. Ikan set. Keeper ya, nama. Keeper ya, nama. Set, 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 mat. Eh, dia tak tahu. Bodoh mal, kau dah pergi cepat. Dia tak lompat. Bodoh mal, dia dia lagi tu. Dia lagi je. Dia koyak, dia koyak. Dia kena tangkap. Haa, launcher. Alah, main launcher dah lah. Baik. One more. One more mana dah? Tak, tak, tak. Tak, eh. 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 B boleh in. Boleh B, boleh in. Alah, dan, dan. Itu dua sembilan. Tolong, tolong. Go, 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 top, top, go, top, go, top. Nai, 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 nai. Omong, omong, omong. Dah sin top eh? Top dia ni lo. Kira go ye, go ye. Atau top B, top B, top B. Mission. Baik lah. Office tempat aku juga. Tempat aku mati aku gisi kan. Headshot. Aduh, sakitnya. Tok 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 tok. Tok pi, tok pi satu, tok pi satu. Boleh naik, boleh naik, boleh naik. Ni kau boleh naik. Boleh. Sofa satu kot. Oh, oh sudah dan. Ha ah, okey tak okey dan. Oh tak. Tu dia tak okey dia sekarang ni. Ada ada. Tak bawah tak bawah tak bawah tak bawah. Betul tak. Jangan ni.
Dekat top ni kan, tengok top. Sakut. Ada. Sana ni. Ada top, memang kat top lah. Dah sampai. Ayu. Okey ni. Disco five bodoh je amat dan babi ke. Biar dia orang. Belong deep. Go in. Tengok LB. Top sofa. Okay, Top dia keluar satu. Masuk. Ya Allah, apa benda siap? Ya, leginya. Sofa. Aku dah launcher je ni. Top B. Bawa motok. Jaga je LB. Enggak, apa tu? Depan B ada. Bawa satu. Dia tak dapat aku, bodoh. Sorry, Toy. Sedih hari ni tu. B clear eh. Alright, aku pergi sofa. Benda tu tukar-tukar weapon sendiri ni. Toilet bawah clear. Clear. Dalam ni, dalam ni. Tak kena. Last dalam ni. Satu. Dalam B ada. Top man. Clear. Go. Ada atas ni. Ibai ni. Ya. Clear. Ada. Nice.